46! 46! Hut! Set. 22. Hut. Hut. Set. 46. Hut. 28. 28. Hut. Set. 44. Hut. First down. Set. Hut. 46. 28. Hut. Set. 56. 44. 22. Hut. Set. 44. 44. 40. Hut. First down. Set. 46. 28. Hut. Set. 22. Red. 28. 56. Hut. First down.
56. 44. Hut. Set. 22. Hut. For Hut. First down. Set. 56. 46. Hut. Set. 44. Hut. Set. Hut. 28. 20. Hut. Set. 44. Hut. Hut. It's good. First down. Set. Hut. Hut. Set. 44. 22. 28. Hut. First down. Set. 46. 28. Hut. Hut. Oh.
Set. 28. Set. 22. Hut. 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 First down. Set. 46. Hut. Touchdown. Set. Hut. 22. It's good. First down. Set. 47. Hut. First down. Set. 28. 28. Hut. Set. 56. 56. Hut. Set. Hut. Hut. Set. 22. 46. Hut. Hut. First down.
set. Hut. 22. Hut. Hut. Set. 50 seg. Hut. Safety. First down. Set. 22. Cut. Ah! First down. First down. Set. Hut. 28. 28. Hut. Ah! Set. 44. 56. Cut. Set. 44. Red. 46. 46. Hut. First down. Set. 22. Red. 22. 44. Hut. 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 First down. Set. 44. 56. 22. Hut. First down.
Set. 56. Hut. First down. Set. 28. 28. 28, 56, hut! Touchdown! Set, 56! 56! Hut! It's good! First down! Set, 44, 46, 22, hut! Set, 28, 50, hut! Set. Hut. 28. Hut. First down. Set, 56, hut! Set, 46, 44, hut!
Set. 28. Hut. First down. Set. 22. Hut. 22. Hut. Set. 44. 28. Hut. Set. 28. 44. Hut. Set. 46. 56. Hut. First down. Set. 56. Hut. Set. Hut. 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 Set. Hut. Hut. First down. Set. 57. Hut. Set.
28. Hut. Hut. Set. 22. 55. Hut. First down. Set. 22. Hut. 28. Hut. Set. 28. Hut. First down. Set. 44. 44. 28. Touchdown. Set. 44. 28. 22. 47. Hut. It's good. First down. Set. 46. Hut. First down. Set. 22. Hut. Hut. First down. Set. Hut. 20. Hut.
set. 22. 28. Hut. Touchdown! Set! 44! Hut! First down. Set. 46. 46. 22. Hut. Time. First down. Set. Hut. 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 44. Hut. Time. Set. Down. Set. 47. Hut. Set. 46. Hut. Time. Set. 46, 44, hut! Oh, it's good! Down.
set. 28. Hut. First down. Set. Hut. Hut. 46. 28. Hut. Set. 22. Hut. 44. Hut. Set. 46. Hut. Red. Hut. 56. 40. Hut. First down. Set. 46. 46. Hut. First down. Set. 56. 20. Hut. Touchdown. Set. 22. 28. 28. Hut. It's good.
First down. Set. 46. 44. 57. Set. 57. Hut. Oh. Set. 22. 22. Hut. Hut. First down. Set. 46. 46. Hut. Hut. Set. 46. 46. Hut. 46. Hut. First down. Set. 44. Hut. Hut. Set. 44. 44. Hut. Set. Hut. 46. Hut. Oh.
46! 46! Hut! First down! Set! 22! Down. Set. Hut. Hut. Set, 44, 56, hut! Fumble! First down! Set, 28, 28, hut. Set, 56, 46, 28, hut, hut, first down. Set, 56, 28, 44, 44, hut, oh! Set, hut, hut, first down. Set, 22, 40 putt. First down.
Set. 47. Hut. Set. 46. 44. Hut. Hut. Touchdown. Set. 28. Down. Set. 44. 44. Hut. Down. Set. Hut. Red. Hut. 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 Set. Hut. 46. Hut. Set. 56. Hut. Set. Hut. 22. Hut.
Set. Hut. 44. 44. 56. Hut. Set. Hut. 22. Hut. Hut. First down. Set. 22. Hut. It's good. First down. Set. Red. 28. Hut. Hut. 28. Hut. Set. 22. 56. Hut. First down. Set. 22. 56. 56. Hut. First down. Set. Hut. 56. Hut.
56. Hut. 44. Hut. First down. Set. 44. Hut. First down. Set. 44. 22. Hut. Hut. Set. 56. Hut. Touchdown. Set. 22. Hut. Oh. Oh. It's good. First down. Set. 22. Hut. Set. 57. Hut. Set. 46. 44. Hut. Ah! Set. 44. Hut. First down. Set. 44. Hut.
defense. Hut. Set. 44. Hut. Hut. 22. Hut. First down. Set. 28. Hut. 56. Hut. Safety. First down. Set. 28. Hut. First down. Set. Hut. 44. Hut. Set. Hut. Hut. 56. 20. Hut. First down. Set. Hut. 44. Hut. First down. Set. 56. 22. Hut. Hut.
set. 46. 28. 28. Hut. First down. Set. 28. Hut. Hut. Set, red, 22, 46, 44. Set, 22. Set. 56. Hut. Oh. Touchdown. Set. 44. 46. Hut. It's good. Down. Set. 28. Hut. Hut. First down. Set. Hut. 56. Hut. First down. Set. 22. 20. Oh. Set.
Pitchy fake! Hut! Set, 46, 44, 22, hut! Oh! Set, hut, 46, hut. First down. Set, 22, 28, 44, fifth hut. Time. Set, 28, 44, 56, hut, hut. Red, hut, 22, 56, hut, hut.